muslim. Apakah sikap dan pendirian kita yang sepatutnya kita lakukan? Bukankah Ramadan ini sepatutnya menjadikan kita seorang muslim yang ramah? Tetapi adakah sebaliknya? Peristiwa-peristiwa yang berlaku dalam bulan yang mulia ini menjadikan kita seorang muslim yang marah. Ikuti isu ya tentang isu ini dengan seorang tetamu istimewa dalam interview seketika nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton dan pelayar sinar harian. Di mana juga platform digital kami yang anda gunakan bersama-sama saya Haizir Osman dalam forum interview. Pada kali ini untuk kita bincangkan satu tajuk yang cukup penting pada ketika ini. Muslim ramah atau Muslim marah yang akan membincangkan topik yang cukup penting pada malam ini adalah seorang tokoh yang menjaga hal ehwal kebajikan agama, memegang portfolio yang cukup penting. Saya tanpa memuasa memperkenalkan yang berbahagia, yang, yang berhormat Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dr Zulkifli Hasan. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ucapkan terima, terima kasih. Rasanya ini kali pertama uh, Dr datang ke Senah Harian. Terima kasih Senah Harian merupakan pertama kali ditemu bal. Baik Dr. sebelum <laughs> kita pergi lebih lanjut saya rasa hmm. kita ada satu topik yang cukup penting namanya yeah. to portfolio yang Dr jaga mm -hmm. uh, urusan hal ehwal umat Islam di negara ini yang cukup penting yeah. dan cukup kritikal. Yeah. Tapi sebelum kita pergi lebih jauh saya rasa uh, masih lagi belum terlambat untuk kita mengucapkan selamat bertugas kepada doktor yang mengangkat sumpah pada tanggal 12 Disember tahun lalu sebagai senator dan seterusnya sebagai timbalan menteri. Dalam tempoh tersebut doktor uh, dan sebagai kali pertama juga doktor datang ke sini barangkali hmm fair untuk kita kongsikan kepada penonton-penonton secara yeah. eksklusif sinar harian pada mm. malam ini siapa sebenarnya Dr Zulkifli Hasan dan bagaimana boleh terlibat mm. dalam politik dan dalam pentadbiran negara yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih saudara uh, Haizir terima kasih sinar harian alhamdulillah um, pelantikan sebagai senator dan juga timbalan menteri bukanlah salah satu daripada perancangan dalam kehidupan saya. Uh, latar belakang saya merupakan ahli akademik, profesor undang-undang di Universiti Sains Islam Malaysia dan sebelum itu di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Uh, namun begitu apabila uh, dimaklumkan tentang uh, tawaran ataupun uh, ajakan undangan untuk uh, menyertai pentadbiran Uh, saya merasakan bahawa ini mungkin peluang yang diberikan oleh Allah SWT Dan cuma satu yang saya nak beritahu saudara Haizir Sebenarnya Ibn Khaldun yang menginspirasikan saya untuk meneruskan perjuangan ini Kerana apa? Kerana Ibn Khaldun dalam kitab Al-Muqaddimah itu Merumuskan pengalaman beliau sebagai seorang ahli politik, sebagai seorang ahli akademik, sebagai seorang hakim Akhirnya beliau berjaya menghasilkan Magnum Opus Al-Muqaddimah Doakan itulah tujuan saya, saya ingin menghasilkan Magnum Opus sebelum saya meninggalkan dunia ini Baik doktor, saya rasa latar belakang doktor cukup prolific. Hmm. Maknanya doktor sebagai selain sebagai seorang yang terlibat dalam bidang akademik secara langsung, hmm. uh, doktor juga terlibat dalam bidang keuangan Islam, Betul. dalam bidang yeah. perundangan. Yeah. Malah doktor juga merupakan uh, aktivis yeah. uh, angkatan beli Islam Malaysia. Maknanya yeah. terlibat dengan aktivisme, keskarelaan hmm. dan sebagainya. Hmm. Adakah doktor melihat bahawa ini semua merupakan ciri-ciri yang menjadi batu bata? <laughs> Ataupun tangga-tangga <laughs> yeah. yang Dr. Langkah untuk melayakkan yeah. Dr. sebagai uh, berada dalam kabinet yeah, yeah. PMX pada uh, hari ini? Terima kasih. Uh, memang uh, sejarah hidup dari sejak awal lagi, saya terlibat dengan komuniti, uh, dengan khidmat kepada masyarakat. Malahan uh, sejak dari zaman sekolah, uh, dilatih sehingga di peringkat universiti, sehingga bekerja, memang di mana saja saya akan aktif dengan masyarakat hatta semasa saya buat PhD saya aktif dengan beberapa pertubuhan dan ketika menjadi visiting professor di New York pada tahun 2014 2015 saya pun terlibat aktif dengan beberapa pertubuhan di antaranya New York Bar Muslim Bar of New York dan sebagainya jadi mungkin ini di antara kekuatan yang saya ada yang boleh menjalankan tugas ni bukan sahaja mungkin dari segi aspek intelektual tu saya punya ada beberapa peluang sumbangan daripada aspek kemudian tamu begitu pengalaman bersama dengan masyarakat biasa pergi ke PPRT biasa pergi dengan orang asli biasa pergi dengan masyarakat secara umumnya mungkin ini dapat membantu saya untuk melaksanakan tugas dengan lebih baik doakan yeah. Doktor dari segi politik dan segi strategiknya sebelum rombakan kabinet berlaku pada tanggal 12 Disember tahun lalu dalam kabinet Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri tidak ada jawatan timbalan menteri bagi jawatan hal ehwal agama ini tapi apabila rombakan tersebut berlaku jawatan tersebut diwujudkan dan doktor dilantik ke posisi tersebut apakah sebenarnya pada pandangan doktor dan barangkali ia juga ada dibincangkan dalam kabinet signifikan untuk kita meletakkan seorang timbalan menteri untuk membantu hmm. uh, menteri agama adakah untuk memperkukuhkan hmm. portfolio yang penting ini ataupun hmm. ada strategi-strategi tertentu yang ingin disampaikan oleh uh, pentadbiran negara? Ya, secara uh, umumnya kita lihat bahawa portfolio hal agama ini sangat luas dan sangat penting kerana iyanya uh, merupakan salah satu daripada uh, portfolio yang menjadi tumpuan dan menguruskan uh, pelbagai aspek Seluruh Malaysia termasuk dari peringkat persekutuan dan peringkat negeri. Jadi uh, termasuk juga kalau kita lihat, uh, Saudara Haizir bahawa banyak isu-isu sensitiviti berkenaan dengan hal hal agama ini perlu diuruskan dengan sebaiknya. Dan saya merasakan bahawa ini merupakan di antara uh, pendekatan yang terbaik untuk memberikan ruang kepada timbalan membantu menteri agama ada juga perdana menteri dan juga kerajaan perpaduan pada hari ini untuk menyampaikan mesej sebarkan Islam salam menyebarkan mesej damai menyebarkan mesej Islam itu indah dan kita ingin menguruskan kepelbagaian di dalam negara kita ini dengan hikmah dan dengan yang terbaik jadi memerlukan memerlukan satu pasukan yang baik dan saya merasakan bahawa mungkin saya boleh menjalankan memberikan sumbangan dalam aspek itu ya tentu menyedari dan besarnya peranan dan tanggungjawab amanah yang dipikul di pundak doktor apabila doktor sebaik sahaja menerima tawaran ataupun liputan daripada Perdana Menteri untuk menganggotai kabinet sebagai timbalan menteri itu apa sebenarnya yang bermain di fikiran doktor adakah ini merupakan habilah aku lepas ni tak adalah live selepas ni ataupun doktor menganggap itu sebagai satu cabaran yang perlu dimenangi medan laga yang perlu dimenangi selepas ini ya yeah. uh, saya berterima kasih kepada guru-guru saya kepada mereka-mereka uh, yang mendidik saya Uh, supaya berfikir jauh dan juga berfikir secara terbuka dan sentiasa dahagakan kepada ilmu-ilmu dan pengetahuan-pengetahuan dan pengalaman-pengalaman baru. Nah, dalam erti kata yang lain, uh, saya telah dipersiapkan dengan alhamdulillah dengan sedikit keilmuan, dengan sedikit pengalaman bersama masyarakat untuk uh, terjun ke dalam dunia pentadbiran yang begitu uh, besar ujiannya ini saya merasakan bahawa uh, sudah sampai masanya saya uh, memainkan peranan dan menerima amanah ini uh, dengan uh, sebaiknya uh, walaupun setelah itu saya sudah melakukan perbincangan-perbincangan dan juga diskusi-diskusi uh, uh, untuk mengambil pandangan setelah uh, membuat sunat istikharat solat istikharah dan sebagainya mengadu kepada Tuhan dan saya merasakan bahawa inilah di antara peluang untuk saya memberikan sumbangan dan dalam masa yang sama barangkali inilah legasi yang boleh saya tinggalkan memberikan sedikit sumbangan kepada pembangunan ummah, pembangunan negara ya. rasa ya, portfolio yang <laughs> terpegang dan memang cukup mencabar. Hmm. Apa sahaja di dalam negara ini yang tidak Betul. berada di bawah jurisdiction doktor. Betul. Ya. Sebagai uh, agama Islam hmm. agama rasmi persekutuan hmm. dan umat Islam yang membentuk majoriti hmm. di negara ini hmm. hampir semuanya berada di bawah tanggungjawab Doktor, dalam tempoh doktor. tiga ataupun empat bulan, sebaik sahaja Doktor duduk di kerusi panas ini, yeah, yeah. apa yang uh, Doktor telah lakukan, apa-apa mm -hmm. persyafian yang boleh dibanggakan setakat ini? Yeah. Alhamdulillah, um, dilantik pada 12 Disember 2023. Uh, pertamanya, uh, fasa pertama yang saya lakukan adalah mendengar dan juga uh, menganalisis. Lalu saya membuat satu analisis setelah mendengar dan membuat mapping apa yang perlu dilaksanakan dari segi aspek stakeholdersnya, dari segi aspek isu-isu, kerangka, dasar dan polisi. Dan sekarang ini Alhamdulillah kita telah pun siap, kita punya plan of action strategi plan, bagaimanakah untuk melaksanakan keseluruhan strategi untuk memperkukuhkan lagi. Boleh saya katakan bahawa Jabatan Perdana Menteri Hak Awal Agama ini sangat luas bidang kuasa, sangat luas portfolio-nya dan kita juga ada 14 agensi dan kita mempunyai, paling boleh katakan bahawa kita sebenarnya mempunyai support sistem dan juga ekosistem yang sangat-sangat menyeluruh dan sangat-sangat berpotensi sekiranya kita berjaya menggunakan ataupun me, me, menggunakan segala keseluruhan jentera ini sebenarnya kita boleh bawa Malaysia ke terkehadapan malahan boleh menjadi sebuah negara Islam model dunia kerana dengan berbilangnya masyarakat majmuk dengan sokongan daripada keseluruhan pentadbiran dan juga ekosistem itu sendiri saya ingin membawa ke, ke situ, Doktor, apabila, apabila Doktor sebut tentang potensi yeah. uh, negara Malaysia sebagai negara Islam contoh dan sebagainya. Tetapi sebelum kita bergerak ke situ, barangkali ada beberapa isu yang perlu kita selesaikan. Yeah. Yeah. Contohnya dalam uh, menyentuh tajuk kita, Muslim Ramah mm. atau Muslim Marah, menye uh, khusus kepada bulan Ramadan yang berlaku yeah. pada yeah. ketika ini di mana banyak isu-isu. Sejak mm. dari minggu pertama lagi, yeah. kita dah dihidangkan dengan pelbagai isu kantin sekolah dibuka pada bulan Ramadhan, mm -hmm. stokin kalimah Allah, boykot, penggunaan mm -hmm. istilah kafir. Mm -hmm. Dan yang terbaru, dakwaan kononnya Malaysia tidak menganjurkan tilawah Al-Quran pada tahun ini. Yeah. Ini semua uh, barangkali ujian-ujian atau kita sebenarnya boleh katakan sebagai fake news mm -hmm. ataupun hoax, mm -hmm. misinformation. Mm -hmm. Yang pada saya, doktor telah pun respon terutama yeah. sekali tentang isu tilawah Al-Quran itu dengan cukup baik kerana yeah. Apa sahaja berita palsu ataupun uh, ketidakbenaran itu, hmm. jika tidak direspon, tidak ditanggapi dengan hmm. segera, dia akan dipercayai Betul. sebagai satu fakta yang benar. Betul. Dan tujuan kita respon adalah untuk uh, memelihara atau melindungi orang yang belum dengar dan belum percaya, Betul. Dan belum pengaruh dengan Betul. peristiwa tersebut, Betul. untuk terhindar daripada perkara tersebut. Betul. Saya nak tanya, bagaimana? Uh, Pendekatan atau strategi yang digunakan hmm. oleh doktor dan portfolio hmm. uh, Kementerian Agama ini hmm. untuk berhadapan dengan isu-isu fake news <laughs> yang yang merata hmm. dan hmm. memberikan kesan dan pengaruh yang sangat besar kepada hmm. masyarakat hmm. dan kepercayaan mereka juga kepada hmm. kepimpinan negara. Yeah. Um, dari segi aspek um, pentadbiran dan juga secara umumnya uh, sebenarnya jabatan Perdana Menteri Hawa sudah pun mempunyai plan komunikasi pelan strategik yang untuk menangani-menangani isu ini oleh itu kita lihat bahawa semua agensi 14 agensi itu memainkan peranan masing-masing untuk menyampaikan dan juga memberikan pencerahan kepada masyarakat itu yang pertama. Namun begitu setelah saya menyeritai pasukan pentadbiran ini diketuai oleh yang berhormat menteri Uh, saya berbincang dengan semua agensi termasuk dengan yang buat menteri dan kita sudah mempunyai plan uh, strategi Al-Falah dan juga ada plan komunikasi. Dan plan komunikasi ini adalah bagaimanakah untuk menangani isu-isu uh, semasa dengan lebih tangkas dan lebih efisien. Uh, malahan kita juga sudah pun mengaktifkan semula uh, satu uh, jawatankuasa khas memantau isu-isu agama supaya kita dapat memberikan maklum balas dengan serapa segera. Namun begitu, uh, di antara um, perkara yang sangat perlu diberi perhatian adalah kualiti untuk memaklumkan kepada masyarakat kerana kita ingin memastikan kesahihan fakta tersebut dan mungkin itu yang kita akan cuba uh, tangani supaya apa yang kita kongsikan dengan masyarakat itu adalah berita yang tepat dan dapat memberikan pencerahan dan masa sama, sama dapat menenang dan mendamaikan masyarakat kerana kita tak mahu uh, mengaklum balas yang pantas namun begitu ada perbaikan pembetulan. Kita ingin pastikan bahawa apa yang kita kongsikan kepada masyarakat itu adalah sesuatu yang benar, sohih dan dalam masa yang sama dapat menenangkan dan mendamaikan. Ini yang berlaku sekarang ini dan mungkin Saudara Haizan nampak bagaimana uh, kecepatan dan ketengkasan itu semakin baik dari masa ke semasa. Hmm. Jadi uh, sebelum kita bergerak sebagai sebuah negara Islam yang contoh yang mempunyai kekuatan dari segi keuangan, perbankan yeah. dan sebagainya, yeah. bagaimana Doktor melihat adakah perkara-perkara ini akan menghalang kita daripada mencapai potensi tersebut hmm. dan ia perlu diselesaikan terlebih dahulu. Hmm. Dalam konteks ini adakah uh, wujud keperluan untuk hmm. mewujudkan unit social media sendiri? Hmm. Uh, Jabatan Perdana Menteri dan adakah keperluan untuk menambahkan bilangan anggota untuk <laughs> uh, untuk menyelesaikan isu ini hmm. secara tuntas, hmm. secara pantas dan berkualiti seperti yang disebutkan yeah. oleh doktor tadi? Um boleh saya kongsikan di sini uh, Jabatan Perdana Menteri Hal Agama sangat mengambil perhatian ini secara serius dan kita telah melakukan kerjasama dengan kementerian-kementerian inter ministries kementerian-kementerian di antaranya kementerian komunikasi dan kementerian perpaduan dan beberapa kementerian yang lain ini bermakna ianya perlu bergerak seiring itu yang pertama yang kedua apabila dia maklum ada beritahu tadi tentang jatuhan kuasa ataupun pasukan itu semua memang sudah ada bagaimana kami mempunyai unit komunikasi korporat dan juga kita ada ICOM dan kita sudah ada semua 14 agensi itu duduk di bawah satu payung dan kita gerakkan secara bersama dengan stesen akhbar dan juga kerjasama dengan Kementerian Komunikasi dan lain-lain. Maknanya ini sedang berlaku dan ianya akan diperkukuhkan dari masa ke semasa. Selain daripada itu juga, Saudara Haizir, kita juga mengambil kira bahawa media arus perdana ni sangat penting namun begitu ada media yang lain yang mungkin segmen yang kita boleh capai itu juga kita telah fokuskan bagaimana kita sudah gerakkan media-media alternatif ni dengan pokar dan sebagainya untuk kita dapat mencapai keseluruhan segmen dalam masyarakat kerana apa yang diperlukan oleh masyarakat ini adalah maklumat adalah informasi yang tepat Uh, secara uh, menerusi platform-platform yang pelbagai Maknanya ianya sudah ada uh, Semuanya dalam proses Semuanya sudah pun dilaksanakan Cuma uh, dari segi kesannya kita akan nampak Dari masa ke semasa Dan saya jangkakan bahawa insyaAllah Dari masa ke semasa uh, Keberkesanan itu akan dapat dirasakan Dan uh, masyarakat uh, Boleh rujuk kepada uh, semua platform-platform uh, Daripada agensi agama yang kita lakukan yeah. Baik, doktor. Doktor melihat dari aspek organisasi hmm. struktural perkara-perkara hmm. uh, tersebut dilakukan hmm. mengikut uh, carta alirnya. Hmm. Hmm. Adakah di sana juga wujud? Uh, kebarangkalian ataupun possibility hmm. untuk kita melibatkan juga tentera-tentera bawang di peringkat rakyat ini <laughs> kerana mereka ini jaringan yeah. mereka lebih pantas yeah. dan lebih meluas hmm. uh, kerana untuk menyebarkan fitnah semudah hmm. ABC sahaja hmm. dalam masa hmm. beberapa saat sahaja hmm. sudah tersebar ke seluruh Betul. negara Betul. untuk kita menangani itu barangkali ada unit-unit di peringkat rakyat yang boleh digerakkan ataupun Betul. tanpa ada satu organisasi hmm. uh, secara khusus hmm. kita dapat menyampaikan perkara tersebut hmm. uh, membolehkan rakyat yang mempunyai Betul. kesedaran yang baik ini agar mereka juga turut menyumbang hmm. ke arah menyebarkan perkara yang baik dan untuk menangkis berita-berita palsu. Ya, sudah so semestinya kita memerlukan aspek sedemikian kerana uh, masyarakat pada hari ini Uh, sudah berbeza dengan masyarakat yang terdahulu bahawa uh, ramai terutama anak muda yang menggunakan platform-platform yang terkini influencer dan sebagainya. Oleh itu dari segi aspek uh, uh, komunikasi dan juga plan itu tersendiri kita sudah mempunyai layer-layernya dan sebagai jurucakap seumpamanya adalah menteri dan kemudian akan turun kepada agensi dan seterusnya kita akan engage dengan uh, influencer pempengaruh dan juga mereka-mereka uh, uh, yang yang mahukan berita-berita yang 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 benar dan terbaik dan juga uh, mungkin kita kongsikan kepada semua penonton bahawa uh, kita juga sudah mempunyai beberapa uh, inisiatif untuk memastikan bahawa kita dapat menyampaikan dengan lebih baik dengan uh, mengenal pasti dan melatih ustaz-ustaz kita. Kita ada para asatizah. Seantaranya kita ada Du'a Al-Falah iaitu uh, satu pool of asatizah yang mempunyai uh, ilmu mempunyai kualiti dan juga dalam masa yang sama kita kongsikan maklumat-maklumat uh, terkini dan kita juga ada dai daripada agensi-agensi dai Yadim kita ada daripada Jabatan Mufti dan ini semua kita akan gunakan untuk bergerakkan seluruh Malaysia untuk memastikan bahawa ianya bukan sekadar media arus perdana tetapi kader-kader dan seperti uh, kita punya ejen-ejen -agen dan juga pendakwah-pendakwah uh, kita termasuk asatizah kita dan pempengaruh akan dapat menyampaikan maklumat yang betul dan membawa mesej sebarkan kedamaian dan sebarkan salam yeah. Betul saya masih lagi dalam isu <laughs> ini kerana ianya agak mencabar kerana pada masa yang sama hmm. dalam kita menyebarkan perkara-perkara hmm. yang betul dan menangkis berita-berita hmm. palsu ini hmm. di sana kadang-kadang disulami hmm. dengan unsur-unsur uh, politik dan mm. sebagainya kadang-kadang mm. ada juga isu-isu yang tidak dijawab, mm. sebagai contoh isu stokin kalimah Allah membawa kepada boykot, mm. apakah sebenarnya sikap dan pendirian yang seharusnya diambil oleh orang Islam mm. dalam negara ini mm. kerana barangkali orang awam secara uh, generalnya mm. merasa tidak tahu, mm. apakah yang perlu kita ambil, adakah mm. kita perlu tegas adakah kita perlu mm. marah, ataupun kita perlu ramah, dan <laughs> di disinilah uh, sikap ataupun Ketetapan ataupun nasihat yang baik yang perlu diberikan oleh pihak yang berautoriti ataupun hmm. ulama hmm. untuk membimbing umat ini agar ada satu sikap yang betul hmm. peranan portfolio yang Dr. pegang yeah, um, Kalau kita lihat bahawa untuk menangani sesuatu isu itu pasti ada dimensi-dimensi yang berbeza yang selalu kita lihat adalah dimensi perundangan dimensi perundangan ini kita akan uh, berikan ruang pihak berkuasa untuk melaksanakan untuk menguatkuasakan undang-undang dan kita harus hormat maknanya dari peringkat uh, federal kita ada polis diraja Malaysia dan di peringkat negeri kita ada uh, penguat kuasa uh, pendakwa syar'i di bawah enactment uh, kanun jenayah syariah dan itu adalah sudut dimensi yang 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 perundangan namun begitu dimensi yang lebih luas ada dimensi Uh, kesedaran kefahaman dan juga pendidikan penterabihan kepada masyarakat dan ini yang kita memang perlu memainkan peranan dengan lebih efisien oleh itu keseluruhan 14 agensi uh, JAKIM dan sebagainya termasuklah TV Aid TV IQ Radio IQ TV Al Hijrah uh, TV JAKIM dan semuanya kami memainkan peranan untuk memastikan bahawa uh, kita dapat menangani isu ini dan dalam spesifik isu-isu tertentu yang cuba untuk menyentuh sensitiviti, Uh, agama uh, dalam isu contoh isu kafir baru-baru ini, isu kekemat kalau kita lihat, um, kita memulakan dengan pendekatan nasihat kita memberikan nasihat, jawatan mufti memberikan nasihat, uh, jakim dan sebagainya kita memberikan pencerahan itu merupakan uh, uh, pendekatan kita yang utama. Namun begitu, apabila di peringkat yang lain, uh, iaitu kita akan mula serahkan kepada uh, peringkat uh, uh, pihak berkuasa. Jadi boleh saya rumuskan sedikit. Dalam aspek ni, kalau kita lihat untuk menangani isu ekstremisme hmm. atau menangani isu uh, gulu ataupun melampaui batas ni, dia ada level dia, Saudara Haizir. Jadi yang level yang pertama adalah level idea. Yang kedua ada level aktivism, yang ketiga adalah terorisme dan juga ada keempat adalah radicalism. Yang sekiranya di peringkat idea, maka kita boleh lawan dengan idea. Ini kita lakukan. Maknanya kalau ada yang mencuba mencari idea, kita akan lawan dengan idea. Tetapi apabila mereka sudah mencapai aktivism Yeah, maka kita kena kuat kuasa kawalan undang. Apalah hal lagi dengan terorisme dan radikalisme. Jadi, uh, apa yang dilakukan pada waktu ini adalah kita mengikut setahap mana kerana kita dilihat bahawa masyarakat kita memerlukan kebebasan untuk berfikir, meluahkan perasaan. Namun begitu, apabila mereka sudah masuk ke satu garisan yang melampau, maka kita perlu turuti dengan ketegasan. Okay. Baik, untuk uh... Apabila doktor mengatakan tentang Radikalisme, terorisme dan sebagainya Aktivisme, <laughs> hmm. saya rasa segmen masyarakat Pada hari ini hmm. uh, yang mungkin doktor sendiri tahu telah pun terpecah yeah. Mengikut uh, kepercayaan politik Mereka masing-masing yeah. dan untuk Menyatukan kembali ataupun menautkan kembali Kepercayaan hmm. di bawah satu Akidah yang sama hmm. tanpa terpengaruh Kepada hmm. aliran kepercayaan Politik masing-masing itu barangkali agak terlalu sukar Bagaimana pendekatan yang <laughs> uh, Portfolio doktor mainkan Ataupun hmm. ada dalam perancangan untuk mengatasi isu ini kerana hmm. kita sudah sekian lama yeah, yeah. terpecah dengan Betul. analogi kepartian yang begitu yes. menebal ini yeah. um, Apabila menyentuh tentang politik, kepartian dan sebagainya um, Perkara yang paling penting untuk kita uh, sampaikan kepada masyarakat Sebenarnya adalah politik ini jatuh di dalam bidang ataupun perkara ijtihadi Yang dibenarkan kita untuk berbeza pandangan Syekh Roy Sunni mengatakan bahawa nas dan dalam al-Quran dan hukum mengenai politics adalah sangat sedikit dalam. Maknanya ia banyak jatuh kepada ijtihadi. Syekh Rashid Ghonushi dia menulis tentang demokrasi dan Islam juga menyatakan bahawa ianya adalah faraghat ataupun ruang vacuum yang perlu diisi. Ini bermakna bahawa dalam politik adalah sesuatu yang dibenarkan istiadat. Dan ini kita kena maklumkan kepada masyarakat bahawa berbeza pandangan, berbeza politik itu adalah dibenarkan kerana ianya adalah istihadi. Dengan itu, ini adalah perkara penting. Dan kita sudah punya gerakan dan juga punya inisiatif bagaimana untuk memastikan bahawa kefahaman politik ini dapat difahami oleh masyarakat dengan baik asasnya kita telah pun melihat bahawa muzakarah fatwa peringkat kebangsaan pun telah memutuskan bahawa kita adalah ahli sunnah wal jamaah. Jadi itu tiada isu. Sekarang ini adalah pendekatan politik yang bagaimana. Dan ini yang kita ingin lakukan, ingin berikan pencerahan kepada masyarakat bahawa politik itu adalah sesuatu ijtihad yang boleh diraihkan. Dan yang paling penting dalam politik ni Saudara Haizir, kalau kita tengok dalam kaedah dia ya, khiras satu din wa satu dunia bih. Ha, ini kawaid dia. Iaitu kita Menjaga agama dan menguruskan dunia ni dengan panduan agama dan itulah salah satu daripada kita punya kompas melihatkan kepada ini juga dalam politik ni apabila kita lihat keperbagaian ini dalam satu kaedah fik yang lain iaitu tasroful imam alar ra'iyah manutun bil maslah apabila menguruskan haiwal lora rakyat ni yang pangkalnya adalah kemaslahatan ummah. Baik apabila kita menyebut tentang politik dan agama barangkali hmm. aa, sempadannya itu terlalu tipis apabila kita yeah. telah pun sebenarnya hmm. mengasosiasikan politik dengan agama itu terlalu kuat yeah. menyebabkan kepercayaan kita kepada agama itu kadang-kadang ditentukan oleh kepercayaan politik kita juga <laughs> yeah. itu yang menjadi masalah yeah. Yeah. jadi aa, barangkali doktor boleh jelaskan di sini hmm. bahawa sebenarnya cara berfikir politik rakyat di negara kita pada hari ini sebenarnya telah pun <laughs> ditentukan oleh Uh, satu segmen dalam politik itu Iaitu politik kepartian Walhal politik dan Islam itu Barangkali lebih luas hmm. uh, Cakupannya yeah. Yang perlu kita jelaskan dengan lebih uh, Terperinci dan lebih terbuka yeah. Barangkali bagaimana Doktor ingin memecahkan hmm. Dan memberikan kepahaman Kepada yeah. rakyat negara ini Agar yeah. tidak terlalu taksub Kepada satu-satu kepercayaan Dan yeah. tidak mengaitkan uh, Agama Yang kita anuti Iman yeah. yang kita imani yeah. Yeah. Dengan parti politik Yang kita anggotai Ya yeah, betul Uh, membicarakan tajuk politik dan agama ini Dia telah pun dibincangkan oleh para ilmuwan kontemporari Dan juga tradisi begitu lama Sudah ratusan tahun Kalau kita uh, susuri uh, telusuri lah, uh, Sebagai contoh pada Sambah 50-an uh, Syekh Khalid Muhammad Khalid uh, Pada Sambah 50-an telah uh, menulis Min Huna Nabda Dia mengatakan bahawa kita kena sekular Kita kena ketepikan asingkan di antara politik dan agama Ianya juga di, di di ditulis juga oleh Ali Abdul Razik. Beliau pun mengatakan bahawa secularism ataupun mengasingkan agama dan politik itu diperlukan. Namun begitu, um, ianya telah dijawab bahawa mengasingkan di antara politik dan agama itu bukanlah penyelesaian. Uh, dijawab oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali dalam buku Minhuna Minuna Na'lam. Yeah. Kemudian dijawabkan lagi oleh ramai lagi para uh, para ulama yang mengatakan bahawa itu bukan penyelesaian. Malahan kita sudah ada banyak uh, inisiatif ataupun gerakan intelektual seperti uh, Islamization of knowledge dan sebagainya. Jadi apa yang saya boleh katakan bahawa uh, dalam melihat kepada aspek agama dan juga aspek politik sini sebenarnya kita kena faham bahawa aspek yang bagaimana. Kalau kita lihat uh, ada pandangan ulama kontempori dia sebenarnya yang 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 paling penting adalah dia di antara pembezaan dan juga um, apa peng, pemisahan hmm. okey dia panggil tamyiz la faslu bainad din wasiyasah ini ditulis oleh para ulama ada sebuah kitab dia tulis maka ini bermakna kita bukannya memisahkan agama dan juga politik tetapi membezakan di antara agama dan politik. jadi uh, sebagai contoh um, idea teokrasi, idea katakan bahawa ulama yang memerintah ulama yang mem, yang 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 menjadi pemimpin itu juga sudah tidak sesuai kerana apa yang paling penting juga adalah iaitu kita ingin melihat bagaimana manutun bil maslahah iaitu siapa-siapa boleh tetapi tujuannya untuk maslahah dan ada satu saudara Haizer ada buku yang saya baca yang sangat bagus yang mungkin kita boleh lihat tapi ini menguji minda kita dia panggil uh, Islamic Secular yang tulis oleh Profesor Sherman Jackson. Buku itu sangat menarik. Bagaimana beliau melihat bahawa di dalam uh, kehidupan ini ada syariah, ada akli dan juga ada adi iaitu custom. Maka di dalam konteks uh, apa, realm ini, maka sepertinya kita mengintegrasikan konteks ini. Dan dalam maksud yang politik, maksud, maksudnya bahawa di dalam bidang politik iaitu bukan kita memisahkan agama dan politik, tetapi kita ada satu-satu sudut yang kita melihat yang ini perlu adanya pembezaan sebesar dari aspek ibadah dan juga aspek politik ya. Barangkali pendekatan itu sebenarnya <laughs> agak menarik atau kerana jika kita melihat negara-negara uh, Islam di seluruh dunia pelbagai uh, uh, pemikiran ataupun cara mereka mentadbir hmm. negara Islam Iran hmm. dan sebagainya Saudi dan sebagainya hmm. Pakistan dan lain-lainnya. Hmm. Tapi dalam konteks Malaysia saya tertarik dengan satu <laughs> pendekatan yang diambil oleh Abim sebenarnya ini, yes. manhaj Malizi. Yeah, yeah. Pendekatan Malaysia. Barangkali hmm. ini sebenarnya yang keunikan kita yang sebenarnya yeah merupakan satu potensi juga Betul. yang doktor terangkan hmm. sebentar tadi ke keistimewaan yang kita ada untuk hmm. mengurus bagaimana hmm. cara kita berpolitik dan beragama hmm. tanpa kita terla tersasar ataupun lari daripada landasan syariat yang sepatutnya yeah, yeah. Uh, untuk kita cap sampai kepada keistimewaan tersebut untuk hmm. kita uh, dapat hmm. melihat ataupun mengambil keistimewaan daripada perbezaan tersebut barangkali satu tugas yang agak mencabar bagaimana uh, Uh, peranan <laughs> ataupun portfolio untuk Mungkin, melaksanakan Mungkin uh, saya menjawab soalan yang ini dengan uh, sebuah cerita pendek lah hmm. uh, ketika saya menziarahi Profesor Al Esposito hmm. di Georgetown University, Profesor Al Esposito ni terkenal sebagai seorang profesor yang mengkaji tentang Islamism dan juga uh, tentang gerakan Islam dan keseluruhan politikal Islam uh, di Georgetown University, maka uh, dalam pertemuan tersebut, uh, satu soalan saya yang saya tanyakan kepada beliau uh, Profesor Al Esposito dia kata, what do you think about Muslim and Islam? Hmm. Betul, Profesor Aspi itu jawab dengan jawapan, dengan soalan juga. Hmm. Dia kata, which Islam? <laughs> kan? You mean that Southeast Asia Islam, or Arab Islam, or Southern apa Pakistan Islam? So apa yang saya boleh rumuskan di sini bahawa pandangan daripada dunia luar bahawa Islam itu mempunyai versi-versi yang tertentu. Sedangkan Islam itu patutnya ada satu versi, iaitu Islam yang mentauhidkan Allah, Islam yang damai, Islam yang sebarkan salam, Islam yang sebarkan keharmonian dan kedamaian. Dan ini adalah peranan yang perlu dimainkan oleh negara kita, iaitu untuk membuktikan satu model negara Islam seperti mana piagam Madinah, Sahifah Madinah pada waktu itu. Dan melihatkan kepada apa yang ada pada hari ini, Saudara Haizir, sebenarnya kita sudah mempunyai pencapaian yang terbaik kalau kita lihat ya dalam uh, sebagai contoh di dalam Islamic City Index hmm. ya dia walaupun negara Islam tak cemerlang tapi kita yang paling cemerlang di antara negara-negara Islam hmm. ya Malaysia di tangga yang terkini 2020 di tangga yang ke-43 <laughs> walaupun sebelum ni 33 um, itu Islamic City Index jadi bermakna bahawa Malaysia punya potensi yang sangat luas untuk menunjukkan kepada dunia bahawa inilah model Islam yang terbaik. Dan kita punya pendekatan-pendekatan yang mengiktiraf local wisdom, iaitu kearifan setempat yang sangat baik. Sebagai contoh, Sabah sebagai contoh. Apabila saya baru-baru ini pergi ke Sabah, mereka punya fik Sabah yang sangat baik. Yang malahan, uh, Semenanjung boleh meniru ataupun mengambil fik Sabah, manhad Sabahi. Sebab mereka sangat harmoni, meng, uh, uh, menguruskan kepelbagaian itu. Dan di Semenanjung, kita punya punya pengalaman bagaimana kita menguruskan pelbagai itu. Apa yang saya boleh rumuskan di sini Saudara Haizid adalah masyarakat Malaysia umumnya masyarakat yang cintakan kedamaian, yang cintakan keharmonian. Namun begitu pada hari ini sudah ada bibit-bibit yang cuba untuk menyentuh sensitiviti dan akhirnya menerbitkan satu ketidak puasan hati. Jadi apa yang perlu kita lakukan sekarang ni adalah kita perlu mencipta satu gelombang baru iaitu gelombang kedamaian, gelombang salam, gelombang keharmonian, gelombang perpaduan dan inilah Jabatan Perdana Menteri Halil Ehwal Agama mencuba kita lakukan. Ya. Barangkali peranan yang dimainkan bukan sahaja oleh Jabatan uh, uh, Perdana Menteri Halil Ehwal Agama tetapi meliputi juga uh, Jabatan Perpaduan, Komunikasi dan sebagainya. Uh, pendekatan whole government approach ini barangkali perlu dilakukan dalam isu ini untuk menangani isu perpaduan yang hmm. pada saya hmm. sudah pun mencapai tahap kritikal. Barangkali diterajui dan dicampionkan oleh uh, portfolio doktor dan Jabatan Perpaduan. Ya, yeah. um, sekarang ni uh, sebenarnya apa yang kita boleh lakukan bahawa kita tidak boleh melakukan itu in silo. Maksudnya hmm. secara berasingan. Kita perlu bekerja secara kolektif, secara hmm. bersama. Hmm. Dan ini yang ditekankan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri. Bahawa kita perlu bekerjasama Dalam etik kata yang lain Keseluruhan kementerian perlu inter Perlu bekerjasama Dan ini kita lakukan Iaitu kita uh, uh, buat uh, libat urus Kita lakukan perbincangan Dan akhirnya kalau kita lihat pasukan-pasukan kita Ataupun jentera-jentera kita juga Bekerja secara bersama Dan ini sangat penting Kerana kalau kita ingin menangani isu ini, ianya perlu secara bersama. Dan yang paling penting juga, Saudara Haizir, kita tidak boleh berhenti secara secara bersama kementerian sahaja. Hmm. Secara kerajaan. Kita mesti libatkan sektor-sektor yang lain. Sektor korporat, sektor swasta dan juga sektor ketiga iaitu sektor civil society organisation. Dan ini kita gerakkan bagaimana menerusi YADEM, menerusi IKIM, menerusi kita engage dan berurus dengan pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan yang Muslim, yang bukan Islam, termasuk juga uh, pertubuhan uh, agama dan ini perlu digerakkan secara bersama supaya keseluruhan segmen dalam masyarakat itu bergerak secara bersama ke arah kedamaian dan ke arah kepada perpaduan dan keharmonian yeah. saya tertarik dengan satu program yang uh, dianjurkan baru-baru <laughs> ini oleh Global yeah. Peace Mission Malaysia yeah. berbuka puasa iftar yeah. dengan bukan Islam. Yeah. Uh, mm. Kita tak sebut kafir lah, kita sebutkan Islam. Dan saya rasa mm. itu juga merupakan satu pendekatan yang boleh dijadikan contoh. Yeah. Dan saya sebenarnya ingin mencadangkan mm. agar kita juga mengadakan iftar ataupun berbuka puasa yeah. antara parti politik. Yeah. Sebagai contoh, mm. Pakatan Harapan dengan PN <laughs> sebagai contoh. Manakala ini uh, ke kepentingannya jauh lebih yeah. penting daripada yeah. kita engage dengan bukan Betul. Islam kerana titik perpecahannya bermula di situ. Yeah. Apa pandangan Dr.? Sebenarnya kalau kita lihat bahawa apa yang berlaku pada hari ini adalah uh, ialah bermulanya dengan uh, perbezaan politics ya. Yeah. Uh, ianya akhirnya diturunkan kepada masyarakat lalu ianya telah pun menyalakan api-api sensitiviti. Dan apa yang kita boleh lakukan di sini adalah bagaimanakah untuk kita menguruskan perbezaan tersebut. Jadi kita ada beberapa pendekatan, uh, pendekatan yang secara diplomatik, pendekatan undang-undang, pendekatan pendidikan dan cadangan untuk uh, menganjurkan uh, iftar maupun hari raya sebenarnya telah pun dilaksanakan. Sebagai contoh, kita pun telah mengadakan iftar madani, hmm. kan uh, lebih 10 ribu datang kita invite kita jemput semua yang bukan Islam, yang bukan uh, pakatan kerajaan so, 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 untuk hadir. Ada yang hadir, ada yang tidak hadir. Itu merupakan perkara yang yang telah pun kita laksanakan. Malahan kita juga yang interface tu sebenarnya uh, iftar itu telah pun kita lakukan. Uh, bukan saja GPM Global Peace Mission Malaysia mengadakannya, termasuk juga sebelum Muslim Council of Elders juga mengatakannya Dan malahan baru beberapa hari yang lalu Kita telah lancarkan satu kempen Kita kawan Lalu pertubuhan-pertubuhan pelbagai kaum dan agama ini datang Bersama-sama kita kata-kata Kita semua kawan Kita semua adalah sahabat untuk membangunkan negara kita Maknanya saya setuju Tapi ianya perlu dilakukan secara berterusan Bukannya one-off beliau daripada kali kita dah sampai ke penghujung program kita pada kali ini ada satu perkara ada pesanan yang doktor ingin sampaikan kepada hmm. rakyat Malaysia khususnya hmm. mengambil semangat Ramadan dan Syawal yang bakal menjelma tidak berapa lama lagi hmm. perpaduan yang ingin kita hmm. uh, kita jalinkan sama rakyat Malaysia hmm. mengambil semangat dan kita sebenarnya berada dalam satu akidah yeah. Islam yang sama yeah. Yeah. dan tidak perlu kita bermusuhan terlalu Betul. kuat Betul. sehingga memutuskan tali persaudaraan lebih-lebih hmm. lagi menuju hari raya yeah. yang akan datang pesanan kepada yeah. Assalamualaikum kepada semua penonton dan rakyat Malaysia Uh, apa yang boleh saya kongsikan di sini adalah bahawa sesungguhnya Malaysia adalah sebuah negara yang berbilang kaum, masyarakat majmuk, yang harmoni, yang sejahtera, yang disediakan oleh Allah SWT dengan pelbagai hasil mahsul dan sumber kepada kita. Maka kita perlu mengucapkan, mencukuri apa yang diberikan oleh Allah SWT. Dan yang paling penting pada hari ini adalah kita lihat bahawa negara kita ini mempunyai kepelbagaian bagaimanakah untuk kita menguruskan kepelbagaian. Yang paling penting sekarang ni adalah kita menganggap kepada semua masyarakat pada hari ini adalah sebagai satu satu ummah, ummah Malaysia. Seperti mana yang dikatakan dalam piagam Madinah itu sendiri, kita ummah ummatun ma'al mu'minin iaitu ummah Malaysia bersama dengan orang-orang Islam. Jadi apa yang kita perlu lakukan kepada hari ini adalah kita perlu berbanyakkan lagi inisiatif-inisiatif uh, usaha-usaha inisiatif inisiatif untuk mewujudkan keharmonian dan menghormati antara satu sama lain. Yang ini adalah sangat penting. Dan yang paling penting juga apabila kita menerima berita-berita yang tidak tepat ataupun berita-berita yang sensasi, yang menyentuh sensitiviti, semaklah dulu, tabayunlah dahulu, rujuklah kepada pihak berkuasa, rujuklah kepada jakim, rujuklah kepada jabatan mufti. InsyaAllah kita akan maklumkan apakah maklum balas yang terbaik berdasarkan Al-Quran dan Sunnah berdasarkan nasihat yang terbaik. Kerana apa? Kerana kita tidak mahu, mahu fake news ataupun berita-berita palsu ini menjadi duri kepada keharmonian dan kita punya perpaduan. Kepada semua, teruskan menuntut ilmu, teruskan um, menyemak berita-berita yang dapat diterima, teruskan dengan satu keazaman untuk memastikan apa yang kita lakukan ini adalah bukan untuk diri kita saja, tetapi untuk seluruh umat Malaysia, untuk seluruh umat supaya satu hari ini Malaysia akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Terima kasih. Terima kasih Dr. Zulfiqar Asas hmm. perkongsian yang cukup baik dan bermakna sepanjang lebih kurang 30 ke 40 minit. Kongsian dan interview kita pada malam ini saudara kita mengharapkan Dr. Zulfiqar dapat terus melaksanakan tugasnya dengan cekal, dengan, terima dengan ikhlas dan dapat terus Uh, konsisten dan istiqamah dalam melaksanakan tugas dengan baik. Jadi sebelum kita menutup program kita pada malam ini ada satu uh, pesanan yang ingin saya sampaikan tentang satu program Ting Quran iaitu tahukah anda walaupun tidak tahu berbahasa Arab kaedah terkini Ting Quran membolehkan anda ingat 900 perkataan kerap berulang untuk faham 80% isi Al-Quran hanya 15 minit sehari. Ayuh kuasai bahasa Arab Al-Quran dengan hanya 399 ringgit untuk seumur hidup. Percuma Al-Quran amazing bernilai RM220. Dan saudara ada satu lagi program yang dianjurkan oleh Sinar Harian iaitu Dia PMX. Dia PMX merupakan satu lagi inisiatif Sinar Harian menghubungkan rakyat dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan kerajaan perpaduan. Pembaca boleh menyuarakan pandangan dan pendapat secara terbuka termasuk mengenai isu semasa, pendidikan, hal ehwal ekonomi mahupun politik. Untuk maklumat lanjut dan syarat-syarat boleh layari laman web berikut https www.senaraharian.com.my dearpmx Jadi saudara, setakat itu dulu perkongsian yang dapat kita berikan dalam program interview pada kali ini kita mengharapkan apa sahaja yang disampaikan oleh Dr. Zulkifli Hassan sebentar tadi dapat kita semat sebagai satu panduan dalam kehidupan kita menguruskan uh, media sosial dan sebagainya apa sahaja yang sampai kepada kita kita teliti dan kita tapis dan kita lihat dengan kacamata ilmu dan wahyu Bukan dengan kacamata sentimen dan emosi semata-mata Sehingga kita berjumpa lagi dalam program interview akan datang Saya Hazir Osman mengucapkan selamat Hari Raya Ali Fitri Maaf Zahir dan Batin Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh